Pun dunia itu bukan dunia Islam, tetapi mempunyai peralatan yang lengkap untuk mengesan dan mencari 370 yang hilang yang sedang dicari itu. Itu sebagian daripada usaha yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan menurut i'tikad ahli sunnah wal jamaah, usaha dan ikhtiar itu diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang harus kita pahami dalam i'tikad ahli sunnah wal jamaah, usaha dan ikhtiar itu tidak memberi bekas. Usaha, ikhtiar manusia itu tidak memberi bekas. Tetapi usaha dan ikhtiar ini berdasarkan kata-kata Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu ketika bermusafir daripada Madinah menuju ke Syam. Jalan yang dipersetujui di dalam musyawarah sebelumnya, kebetulan kampung itu sedang dilanda ta'un ketika itu. Di mana Ubaidah bin Jarrah maknanya menahan rombongan, mengajak berbincang dan berperkara semula. Adakah jalan ini akan diteruskan mengikut keputusan di dalam musyawarah ataupun nak cari jalan yang lain? Kerana di kampung yang akan dilalui itu sedang dilanda ta'un. Kerana ketika itu Sayyidina Umar melihat seorang pemuda yang menangis. Lalu Sayyidina Umar bertanya, "Limada tabki? Kenapa kamu menangis?" "Bagaimana aku tak menangis? Sebab di dalam kampung non sebelah sana orang mati bergelimpangan diserang penyakit ta'un." Akhirnya berlaku perbincangan dan berbagai-bagai cadangan yang dikemukakan. Di antara Ubaidah bin Jarrah menetapkan perjalanan itu mesti diteruskan menurut keputusan musyawarah. Sayyidina Umar pula mencadangkan supaya tidak meneruskan perjalanan yang telah diputuskan di dalam musyawarah kerana telah nyata diketahui di kampung itu sedang dilanda ta'un. Jadi Sayyidina Umar mencadangkan jalan yang lain. Lalu kata Ubaidah bin Jarrah kepada Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, "Ya Amiral Mu'minin, atafirru min qadarillah." Wahai pemimpin orang mukmin, adakah kamu nak lari daripada takdir Allah? Qala Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, "Na'am. Afirru min qadarillah bi qadarillah ila qadarillah." Ya, saya lari dari takdir Allah dengan takdir Allah ke takdir Allah. Maknanya dia lari dari takdir Allah pun dengan takdir Allah. Usaha kuat macam mana pun akhirnya sampai juga kepada takdir Allah. Tetapi di sini ada usaha semaksimal yang mungkin. Contohnya kalau kita kahwin, jodoh ditentukan oleh Allah. Berapa lama jodoh kita ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala? Tapi kita digalakkan berdoa, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Di masa yang sama kita kena berusaha supaya melakukan perkara-perkara yang tidak dibenci dan juga tidak disukai oleh isteri kita. Sebab itu umpamanya diceritakan ada ayat, "Fa in ata'nakum fala tabghu 'alaihinna sabila." Sekiranya isteri kamu taat kepada kamu, patuh kepada kamu, jangan kamu cari jalan untuk menyakiti isteri kamu. Jadi maknanya kita sebagai seorang suami mempunyai isteri yang solehah, setelah kita diberi nasihat, setelah kita didik, dia menjadi orang yang solehah, suami hendaklah memastikan apa sahaja yang tidak disukai oleh istrinya selagi tidak bercanggah dengan kehendak agama, di mana suami itu harus ambil kira. Katakan isteri kita tidak suka kita tengok wrestling di luar rumah sampai pukul 12 baru balik. Alasannya bincang dengan kawan-kawan aja, bukan mengorat, bukan apa, tapi borak aja. Tapi isteri kita tak suka. Istrinya tidak ada di rumah. Kalau kita buat juga menyebabkan isteri kita marah, menyebabkan isteri kita sampai kepada had minta cerai dan seumpamanya. Sebab itu suami, fa in ata'nakum, sekiranya isteri-isteri kamu, maknanya kita lebih daripada satu lah isterinya berbilang.
Ini kesempatan nak ambil 4. Bukan suruh. Sekiranya ya, ada sebab-sebab. Okey, saya tak akan menghuraikan kahwin 1, kahwin 4 tu. Tapi Al-Quran mengatakan fa in ata'nakum fala tabu alaihinna sabila. Kalau sekiranya isteri kamu taat kepada kamu, jangan kamu cari jalan untuk menyakiti isteri-isteri kamu. Seperti umpamanya saya sebutkan tadi, kalau borak di luar tak ingat sampai pukul 1, pukul 2 kita berborak. Kalau berberak tentang jamaah kita, tentang perjuangan kita, tentang parti kita, itu tak apalah. Ya, itu kita berbincang macam mana supaya kita dapat menguatkan. Ya, umpamanya seperti itu hari pergi ke Kajang, pakai baju hitam. Tuan-tuan ada yang pergi ke? Ada, alhamdulillah. Kalau tak ada, saya bagi tahu saya pergi. Ramai orang. Alhamdulillah. Itu sebagainya. Itu tak apa. Kerana untuk melahirkan kecintaan kepada Islam dan kecintaan kita dengan perjuangan kita. Tetapi kalau sekiranya ianya tidak memberi manfaat kepada agama, tidak memberi manfaat kepada perjuangan, tidak memberi manfaat kepada parti yang kita sama-sama sokong dan dokong. Bukan sekadar sokong dan dokong. Maknanya kalau isteri kita tak bagi, tak payahlah pergi. Balik je. Jadi maknanya usaha untuk menjaga hati isteri itu supaya tidak melakukan sesuatu yang tidak disukai oleh isteri. Jadi jaga masalah-masalah yang menyebabkan tergores hati isteri, yang menyebabkan isteri terganggu emosinya dan seumpamanya, kita jauhi. Di masa yang sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kira buat apa kita nak jaga emosi isteri? Buat apa kita nak berdoa kepada Allah? Allah dah tentukan dah. Kalau 30 tahun kita bersama dengan isteri, 30 tahun lah. Walaupun kita buat tak jaga, buat bergaul dengan secara tak elok dan seumpamanya. Tetapi Islam meminta supaya kita mempergauli isteri pun dengan baik. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Walaupun jodoh itu telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mesti berusaha untuk mempunyai hubungan yang baik di antara suami dan isteri. Di masa yang sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kaedah yang dilakukan tentang kehilangan MH 370 itu betul dah. Dicari, kita berdoa. Yang tak betul itu guna teropong dengan, tak kiralah teropong tangan ke, ikut zam-zam ala kasam ke, itu tidak betul tu. Bukan dia saja tak betul, orang yang memanggil dia pun tak betul. Kalau dia cakap datang sendiri mustahil, macam mana ada ada apa? Dia escort dan seumpamanya ada apa yang bunyi tu? Tuki-tuki, apa saya tak tahu nak sebut. Ya, contohnya. Sebab itu dalam usaha dan doa, usaha, ikhtiar dan doa itu kita kena faham apa dia usaha, apa dia ikhtiar. Kalau doa jelas, dalil tadi sebagaimana dilakukan oleh Sayyidina Umar ketika tawaf di Baitullahil Haram. Tentang doa juga dituntut sebagaimana yang telah dilakukan oleh Malik bin Dinar. Usaha juga dituntut sebagaimana Sayyidina Umar mengatakan afirru min qadarillah bi qadarillah ila qadarillah. Saya lari dari takdir Allah dengan takdir Allah ke takdir Allah. Betul. Yang paling saya takut dan bimbang akidah umat Islam. Selepas nanti sesudah pencarian kapal terbang sudah dijumpai, mudah-mudahan itulah harapan kita, apatah lagi dijumpai dengan selamat. Walaupun kita kata sesuatu yang sukar, tapi harapan masih ada. Itulah harapan kita. Ataupun tidak dijumpai, itu bukan keinginan kita dan harapan kita, tapi kalau berlaku kita kena rida. Apa yang saya cuba sampaikan kepada tuan-tuan, kerana di Malaysia ini baru-baru ini ada pembenihan awan. Dan pembenihan awan pun tidak salah. Kerana menurut saintifiknya, menurut ilmu sainsnya, awan itu, maknanya kalau awan itu ada, mengandungi air, kalau ditembak dengan air yang bercampur dengan garam, menurut perhitungan sains, di mana ianya boleh bila hujan ataupun boleh jadi berat dan menurunkan air. Tetapi kita sebagai umat Islam, Allah mengajar kepada kita, afara'aitumun narallati turun. Aantum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun. Adakah kamu melihat
Adakah kamu berfikir manusia, air hujan yang kamu minum itu, siapa yang menurunkan daripada awan? Kamu atau kami? Kata Allah. Allah bertanya lagi, antum ara'aitum ma tahrusun. Adakah kamu melihat apa yang kamu tanam? Antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Adakah kamu yang menumbuhkan atau kami yang menumbuhkan? Jadi dalam i'tikad ahli sunnah wal jamaah, usaha itu diperintah, doa itu diperintah, namun sekiranya usaha itu memberi kejayaan, itulah takdir Allah. Jangan umpamanya bila hujan itu ada pembenihan hujan yang memang diharuskan hukumnya. Kalau kita tak keterlaluan lah, usaha itu adalah wajib, memandangkan air, tak hujan dan seumpamanya, kita usaha dari segi sainsnya, maknanya boleh membuat pembenihan awan. Kalau sekiranya hujan itu turun, kalau ada orang yang bercakap, nasib baik ada pembenihan awan. Kalau tidak, kehausan kita ini. Apa hukum akidahnya? Ini yang kita takut. Begitulah juga tentang pencarian, bukan umat Islam di Malaysia saja. Karena maknanya golongan yang mencari kapal terbang itu adalah negara-negara maju. Amerika, China, Australia, Perancis, mana lagi? Yang kita katakan lebih jauh, lebih maju daripada segi teknologinya berbanding maknanya negara-negara umat Islam. Saya tak sebut negara Islam ya. Negara umat Islam. Lebih-lebih lagi kalau negara di Asia Tenggara ini tak boleh nak dibanding dengan teknologi mereka. Ia tak salah kita gunakan. Kita minta bantuan. Apalagi mereka menawarkan bantuan dan sumbangan pertolongan. Kita terima. Sangat-sangat mengalu-alukan. Tetapi kalau sekiranya kapal terbang itu dijumpai, kita bimbang takut umat Islam yang mengaku percaya kepada qada dan qadar ini, mereka berkata, nasib baik ada Amerika dan China. Kalau tidak, dan inilah yang akan berlaku selepas, sesudah pencarian, sama ada didapati kapal itu atau tidak, akan lahir daripada mulut-mulut yang tidak ada pendidikan agama, yang tidak ada pahaman agama. Bukan sekadar kita kehilangan kapal terbang MH370 yang kita sangat takut, bimbang kalau umat Islam tidak dijelaskan dengan betul tentang mempercayai qada dan qadar, tentang usaha yang dilakukan, takut kita bergantung kepada usaha yang dibuat, bukan bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ni pun dah dengar bunyi suara nasib baik ada pembenihan awan, kalau tidak apa yang akan berlaku di Selangor ini pula. Kebetulan Selangor pula yang memerintah orang lain. Kalau Melaka tak ada air tak apa, Johor tak ada air tak apa, kalau Selangor kalau tak ada air salah siapa? Kita orang yang tak mengaji pun tahu kenapa bila Selangor tak ada air, salah kerajaan negeri Selangor. Kalau Johor tak ada air, Melaka tak ada air. Jadi kita kena percaya kepada qada dan qadar. Memang pembenihan awan itu sebahagian daripada usaha, tidak menyalahi Islam. Kerana dari segi ilmu sainsnya begitulah keadaannya. Begitulah juga nak cari kapal terbang, sama ada jatuh di lautan atau di mana saja, tidak boleh diteropong dengan boleh ke? Allahu Rabbi la ilaha illa. Nabi mengatakan man ataka hinan au urrafan fayas'aluhu wa yusaddiquhu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mendatangi bomo? Ini kalau terlalu banyak keyakinannya dengan bomo, maka yang lahir ilmu sihir. Bila tanya ke bomo, sihir aja lah jawabnya. Tidak ada penyakit darah tinggi, tak ada penyakit kencing manis, tak ada kolesterol, tak ada apa? Itu kalau rujukan kita, bomo. Sebab itu Nabi SAW mengajar man ataka hinan.
Siapa yang mendatangi bomo ataupun panggil bomo, sama aja, dia tak datangi, panggil bomo, sama aja. Ataupun aurafan, ataupun tukang telek. Tengok tangan, urat. Ataupun menanyakan sesuatu. Kemudian bila Tok Bomo itu jawab, tukang telek itu jawab, maka orang yang memanggil tadi membenarkan jawaban bomo ataupun membenarkan jawaban Tok Telek, maka Nabi kata sesungguhnya orang itu benar-benar telah ingkar dengan apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad, yakni Al-Quran. Saya ni tuan-tuan banyak juga berjalan. Boleh katakan kalau nak kata seluruh dunia tidak, tapi banyak juga dunia yang kita lawati dah, kita pergi. Walaupun satu tempat tu tak seorang pun terjumpa orang kafir, semuanya Islam belaka. Beriman kepada Allah belaka, sembahyang belaka. Tapi kalau ada orang mati, si mati itu kena sihir. Si Fulan bin si Fulan. Ini berlaku. Dan termasuk kampung yang saya pergi. Kan baru-baru ini saya pergi minta sumbangan kepada tuan-tuan untuk membuat tingkap surau Badri bin Arum. Alhamdulillah selesai. Habis 6 juta rupiah, bukan 6 juta ringgit. Jadi tuan-tuan bagi duit itu hari 1,000 lebih. Maknanya 1,850. Jadi tak cukup sedikit saja sebab habis dia 6 juta. Tukar tingkap saja. Tapi saya sayang tak bawa kamera, tak bawa gambar. Kalau tuan-tuan yakin, yakinlah. Kalau tak yakin, jom ikut saya pergi ke Indonesia. Melancong, insya-Allah. Tak lama lagi ada pilihan ke Indonesia ni. Ketika saya pergi di Pulau Bawian ni, kebetulan saya bertemu dengan Rhoma Irama. Dia datang dengan rangka nak jadi calon presiden. Oh, bukan calon-calon orang. Ya. Tetapi oleh kerana Rhoma Irama ini bertanding di atas tiket PKB, parti yang ditubuhkan oleh Gus Dur. Walaupun dia tidak berteraskan kepada Islam sebagaimana parti kita di Malaysia, tetapi sekurang-kurangnya ahlinya orang Islam yang kebanyakannya bermadhab ahli sunnah wal jamaah. Ya, kita pun bertemu dan sekiranya PKB itu mendapat 20% undi pilihan raya bulan 4 ni, maka yang akan dicalonkan jadi presiden Indonesia iaitu Raja Dangdut Rhoma Irama. Tapi sebagai pengetahuan tuan-tuan, Rhoma Irama pun alim agama, berceramah agama. Ya, sebab itu kalau tengok nyanyian Rhoma Irama kebanyakan berunsur dakwah. Cuman musiknya saja dangdut. Apa bedanya dengan nasyid? Nasyid itu musiknya pun ada juga, tetapi nada irama kalimat itu adalah dakwah. Sebab itu menurut Dr. Yusuf Al-Qardawi, muzik ni tak kira jenis apapun hukumnya adalah harus. Selagi kalimahnya ataupun lirik lagunya tidak keterlaluan sehingga menganggap dunia ini seperti arak umpamanya, dunia ini seperti rokok, ketika itu hukumnya haram. Tak kira lah itu nasyid ke, dangdut ke, rock ke. Kalau nak kira, siapa lagi yang di Malaysia ni yang selalu menyanyi ada unsur tasawuf sikit. Ya. Banyak penyanyi rock seperti M. Sarip contohnya, Papa Rock. Jadi kalimah-kalimahnya itu ada unsur-unsur tasawuf. Soal penampilan dia itu dia punya pasal lah. Tapi apa yang saya nak sebut? Liriknya. Begitu Rhoma Irama. Tapi di masa yang sama juga, tempat yang dilalui oleh Rhoma Irama itu memang kebanyakannya terkenal dengan istilah sihir. Sakit perut, sihir. Sakit kepala, sihir. Orang aksiden hidup 3 hari, mati, sihir. Jadi bukan kira terlanggar itu. Sebab itu Nabi SAW memberi ancaman yang keras kepada Tok Bomo. Man ataka hinan aw urrafan fayas'aluhu wa yusaddiquhu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Siapa yang mendatangi bomo, mendatangi tukang telek, maka dia bertanya, lalu membenarkan jawapan Tok Bomo ataupun tukang telek tadi, maka sesungguhnya orang itu telah kufur kepada Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam usaha
kita mencari dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Memang kalau artis yang bercakap, artislah yang diketengahkan berdoa, dalam keadaan tidak menutup aurat pun berdoa, sembahyang wallahu a'lam. Tapi tuan-tuan, sedarkah kita di antara doa yang manusia ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk doa orang yang mengabaikan sembahyang. Saya dah sebut dahulu. Ya. Orang yang mengabaikan sembahyang itu la yurfa'u du'auhu ilas sama. Doanya tidak diterima atau tidak diangkat ke langit oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mengabaikan sembahyang itu la hadzalahu min du'ais shalihin. Tidak ada bahagian baginya daripada doa orang-orang yang soleh. Jangan ingat tuan-tuan, orang Islam di Malaysia berdoa untuk umat Islam di Malaysia, tidak. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat. Untuk umat Islam di Malaysia ke atau sedunia? Orang yang berdoa di Mekah, Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat. Orang yang ada di Masjid Nabawi di Madinah, Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat. Berdoa, memohon, merayu kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi di antara doa yang tidak diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, doa daripada orang yang mengabaikan sembahyang. Bukan tak sembahyang. Apatah lagi maknanya doa yang bukan daripada orang Islam, tentulah tak diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mempunyai kewajipan yang ada usaha dan doa. Usaha sedaya upaya. Sekiranya berjaya, itulah takdir Allah. Kalau sekiranya gagal juga, itulah takdir Allah. Kita sebagai orang mukmin, apakah yang akan berlaku kepada kita? Sekiranya kita tidak ridha dengan kehilangan kapal terbang. Dan kita tidak sabar di atas berbagai-bagai ujian yang Allah kenakan kepada kita. Dan kita tidak bersyukur di atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Menurut di dalam hadis qudsi, man lam yarda biqada'i wa lam yasbir 'alal bala'i wa lam yashkur 'alan ni'ma'i falyatlub rabban siwa. Maksudnya, siapa yang tidak redha dengan keputusanku, tidak sabar di atas ujian-ujianku, dan tidak bersyukur di atas nikmatku, carilah Tuhan yang lain selain daripada aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu umat Islam setelah berusaha dan kita berdoa, jangan sekali-kali kita berkata begitu dan begini. Itulah ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in asabaka syai'un fala taqul law anni fa'altu kana kadza wa kadza qul qaddarallahu ma syaa'a fa'ala. Lianna law, kenapa law itu? Kerana ianya membuka pintu syaitan. Maksudnya kata Nabi sallam, sekiranya kamu ditimpa oleh sesuatu, ya, ditimpa musibah, jangan kamu berkata begitu dan begini. Katakanlah itu takdir Allah Subhanahu wa taala. Karena law itu membuka pintu syaitan. Begitulah juga kalau kita berjuang, kita kena habis-habisan. Gunakan uang ringgit yang ada kepada kita, gunakan tenaga yang ada kepada kita. Setelah kita berusaha buat cola, buat itu apa semua sekali, maknanya kita berusaha untuk menang, tapi kita kalah. Itulah takdir Allah. Sebab kita dah berusaha. Jangan kita pula berjuang, kita hanya baca Quran saja, baca selawat saja, baca doa saja, tak buat kerja. Dia kata, kalau Allah nak bagi menang, menanglah. Kalau Allah nak bagi kalah, kalah. Yang menjadi hamba Allah ini siapa? Kita ke Allah hamba kita? Kita kena usaha, kita kena bekerja sedaya upaya untuk menang. Kalau kalah, itulah takdir Allah. Kalau kita menang juga bukan kerana kita bijak, itulah takdir Allah Subhanahu wa taala. Kerana nampaknya kalau saya tak berhenti, tak ada yang bertanya, saya berhenti 5 minit. Kalau ada soalan, silakan kemukakan. Ada soalan? Ataupun tak setuju dengan pendapat tadi, boleh canggal. Sebab saya bercakap di atas mazhab ahli sunnah wal jamaah. Okey, orang muda ada soalan? Gitar?
Apa hukumnya main gitar? Oh gitu, ya. Kalau kita mengikut di dalam kitab Sulamut Taufiq, tapi itu karangan seorang ulama, Syekh An-Nawawi. Yang sayup kita diingat al-masadirul ahkam arba'atun. Al-Quran, hadis, ijma' dan qiyas. Bila disebut Al-Quran, maka lafzuhu wa ma'nahu minallahi subhanahu wa ta'ala. Al-munazzalu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biwasitati Jibril alaihi salam wa lisanuhu lisanul Arab. Ataupun al-mabdu'u bi suratil Fatihah, al-mahtumu bi suratin Nas. Adapun ta'rif hadis, as-sunnah lughatan at-tariqatul masluka. Ay ma sadara 'anil nabiy sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fi'lin aw taqrir. Atau kama qala Dr. Musa, kullu ma udhifa, yakni usnida. Kullu ma udhifa ila Rasulillah, usnida ila Rasulillah. Sawa'un kana qaulan aw fi'lan aw taqriran. Apa saja yang lahir daripada Nabi ataupun apa saja yang disandarkan kepada Nabi, sama ada perkataan Nabi, perbuatan Nabi ataupun diam Nabi. Itu dikatakan hadis. Sementara ijma' pula dibahagi kepada dua. Ada ijma' yang sore dan ada ijma' sukut. Ijma' ini kalau sekiranya perhimpunan ulama yang berbagai-bagai, berbeza iklimnya, bahasanya, berkumpul di satu-satu tempat untuk membicarakan sesuatu yang tidak ada nas secara qat'i. Sama ada nak menghasilkan perkara itu haram ataupun harus ataupun mubah, mubah harus sama ataupun sunat. Sekiranya perhimpunan itu menepati sekurang-kurangnya jumlah istilah mutawatir dalam ilmu hadis 50 orang ke atas, sekiranya 50 orang itu dipanggil mi'a fil mi'a, 100%, maka ijma' itu sebagai ijma' yang sharih. Dan ijma' yang seperti ini boleh dijadikan hujjah oleh semua ulama, khususnya oleh Imam Asy-Syafi'i. Adapun ijma' yang sukut, maknanya walaupun jumlahnya menghampiri maknanya bilangan hadis mutawatir untuk memutuskan satu-satu perkara yang tidak ada nas baginya, ya, tidak ada dalil. Sebab la ijtihad fi nas, tidak ada ijtihad dalam perkara nas. Katakan tidak ada nas yang betul-betul membicarakan soal itu. Sekiranya 50 orang tadi berlaku mi'a ataupun tis'un wa tis'una fil mi'a, 99%. Maknanya tidak sebulat suara, tidak mi'a fil mi'a. Setelah diberi masa, boleh jadi seminggu, 2 minggu sampai sebulan, ianya yang satu tadi tetap juga tidak memberi jawapan, diam saja, maka ijma' itu dikira berlaku, tetapi ijma' itu dipanggil ijma' sukut. Dan ijma' yang seperti ini tidak boleh dijadikan hujjah menurut Imam Syafi'i, tetapi boleh menurut Imam Hanafi dan juga Imam Malik. Yang keempat, yaitulah qiyas, tadbiqu amrin li amrin. Satu contoh qiyas ini, Allah sebutkan arak di dalam Al-Quran, hadis menjelaskan tentang definisi arak. Ya, kullu muskirin hamrun wa kullu hamrin haramun. Qaliluhu wa kasiruhu haramun. Setiap yang memabukkan itu arak. Kullu muskirin hamrun. Apa saja yang memabukkan itu arak. Dan setiap arak hukumnya adalah haram. Ya, sama ada sedikit ataupun banyaknya. Boleh jadi arak yang dimaksudkan itu daripada anggur. Yang namanya juga arak. Tapi sekarang ini arak macam-macam namanya. Ada Guinness Stout, ada Carlsberg, apa ada lagi. Ya. Jadi arak itu diharamkan kerana ada sifat memabukkan. Walaupun orang yang minum itu tak mabuk. Kerana kelaziman minum umpamanya Guinness Stout setakat botol, nothing share. Ada juga istilah share kat belakang tu. Itu yang tak sedap tu. Oh, satu botol tak ada apa share. Ada juga mengaji orang ni kalau tidak tak kenal dengan share-share ni. Ya. Dia kata nothing, setakat satu botol. Jadi soalannya sekarang, jadi apa saja yang ada sifat memabukkan, baik daripada anggur, baik daripada apa jua namanya, maka itu disebut sebagai arak.
Jadi tentang muzik yang ditanyakan tadi, termasuklah gitar itu. Walaupun ada individu-individu ataupun ar-ra'yus sakhsiyan, pandangan individu. Saya minta maaf kalau kurang kefasihan sebab pakai gigi palsu. Itu hari gigi berlubang, lagi tak fasih. Pakai gigi palsu tak fasih juga rupanya. Sebab itu tak berani nak jadi imam. Ya, saya minta maaf. Jadi kalau kefasihan itu kurang, faktornya adalah gigi. Sebab di bawah masih tak dipasang lagi. Jadi para jamaah yang dirahmati Allah sekalian, memang kalau kita tengok dari segi kitab Sulamut Taufiq, contohnya yang ditulis oleh Syekh An-Nawawi Bantan, seorang tokoh ulama yang menulis kitab di Indonesia, mereka mengatakan itu adalah haram. Ya. Tetapi ulama yang lain pula mengatakan hukumnya adalah harus. Tak apa. Tetapi kalau gantung gitar tak dapat pahala. Yang dapat pahala gantung rotan. Sebab ada dalil kan. Di antara sunnah Nabi itu gantung rotan di rumah. Tapi kalau boleh jangan gantung rendah sangatlah. Gantung rendah tinggi sikit. Jadi kalau anak kita degil pun kita kata awak nampak tak itu apa itu. Sebab budak takut dengan rotan. Kalau taruh rendah sangat sekarang silap sikit ambil pukul. Tu yang jadi kes kat mana tu? New Zealand ni. Walaupun dalam Islam tak apa. Tetapi dalam perundangan mereka mungkin tak boleh. Jadi tentang muzik ini tidak pernah berlaku ijma' tentang pengharamannya. Ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan harus. Jadi oleh kerana al-masadirul ahkam arba'atun, termasuk Quran, hadis dan ijma', sedangkan pengharaman muzik ini tidak pernah berlaku ijma', maka wajar saja ulama berselisih pendapat padanya. Ada yang mengatakan harus, ada yang mengatakan makruh, ada yang mengatakan haram. Jadi kalau kita minat dengan muzik, jangan berpendapat yang mengatakan haram. Oh, dia kata haram, mana boleh. Tapi dengar juga, ini sengaja nak bakar api neraka tu. Jadi maknanya gitar yang ditanyakan itu khilaf ulama padanya. Wallahu a'lam. Ya. Aja. Ya. Okay. Ya, kalau kita berbincang tentang qada dan mubram ya. Qada dibahagi kepada dua, ada mubram dan ada muallaq. Maknanya mubram yang pasti tidak akan berubah. Yang muallaq ini masih menerima perubahan. Sebab itu yamhullahu ma yasha' wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Ummul kitab menurut pandangan ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah, ummul kitabi ay aslul lauhil mahfuz. Wa huwa ilmuhu ta'ala alladhi la mahwa fihi wa la isbat. Wa amma lauhul mahfudhi fal haqqu kabulu lil mahwi wal isbat. Ummul kitab yang disebut dalam ayat tadi merujuk kepada ilmu Allah Subhanahu wa taala, iaitu ibu kepada lauhul mahfuz yang sedikit pun tidak menerima perubahan ataupun penetapan. Adapun yang tertulis di dalam lauhul mahfuz itu menurut perkataan yang sebenar, maknanya masih menerima perubahan dan penetapan. Sebab itu Allah mengatakan idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yasta'khirun. Apabila datang ajal seseorang, ianya tidak akan terdahulu walaupun sesaat dan tidak akan terkemudian walaupun sesaat. Itulah sebab Nabi SAW berkata begitu. Sahabat kata kalau begitu tunggu ajalah. Kalau sakit tak boleh pergi berubat. Jadi kalau kita demam ke, sakit kepala ke, sakit perut ke, tak payah berubat. Sebab kalau Allah bagi mati, matilah dia. Kalau Allah bagi hidup, hidup dia. Itu pahaman i'tikad Jabariyah. Maknanya kalau menurut Jabariyah kita ni majbur dah. Semua telah ditentukan oleh Allah. Ajal telah ditentukan oleh Allah. Rezeki ditentukan oleh Allah. Buat apa kita nak bekerja? Buat apa kita nak berubat? Terima sajalah. Kalau mati, matilah. Sebab itu orang Melayu pun walaupun mengaku ahli sunnah wal jamaah, tapi i'tikadnya seakan-akan ada persamaan dengan Jabariyah. Kalau secopak, tak akan jadi dua copak. Kalau segantang, tak akan jadi dua gantang. Jangan pula jadi seperti Qadariyah.
Ahli sunnah wal jamaah kita kena berusaha, kena berikhtiar. Kalau kita tanam padi, padi itu kena diairi. Kan padi itu kena taruh baja. Padi itu kena bersihkan, kalau ada rumput kena buang rumput. Sekiranya padi itu berjaya, cantik, molek, sehingga menghasilkan hasil yang banyak bila dituai, itulah takdir Allah. Jangan pula kita berkata, nasib baik aku siram padi saya, baja padi saya, kalau tidak saya tak makan. Itu yang salahnya. Kita kena usaha. Jangan pula seperti Qadariyah, sebab saya usaha saya dapat. Sebab itu orang Qadariyah mengatakan Allah tidak mengetahui apa yang akan dilakukan oleh hambanya. Jadi Qadariyah berpendapat tindak tanduk mereka, usaha mereka tidak ada kena-mengena dengan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ayat tadi itu jelas, idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun, tapi kalau kita sakit kena berubat, kena jumpa dengan doktor, kena jumpa dengan orang-orang alim. Jangan jumpa dengan orang yang menjampi, yang tidak dipahami maksudnya. Katakan kita sakit pening kepala, minta air kepada orang asli yang bukan Islam. Kena ada ujung lagi itu. Minta kepada orang Cina yang bukan Islam, bentuk jampi, tak boleh. Ya, ataupun orang Melayu yang tak Islam. Ya, ada orang Melayu tak Islam. Habis gereja saya mengajar ke masjid Kampung Melayu tu, sebelahnya ramai orang Melayu yang beragama Kristen. Maknanya baik Cina, baik India, ada yang Islam, ada yang tidak Islam. Yang tidak Islam tak kira walaupun orang Arab. Tuan-tuan dengan orang Arab tak ada Kristen ke? Sebab itu kita bila berbincang orang Arab ini, kadang-kadang orang Arab sendiri pun tak ingat suku siapa dia. Sebab dari segi pembahagian sejarah, Arab itu dibahagi kepada 3. Ada Arabul Aruba, Arabul Musta'riba, dan Arabul Bayda. Tuan-tuan pernah dengar kan? Kalau tak percaya ustaz datang nanti tanyalah. Apa itu Arabul Bayda? Kalau dia mengaji betul, jumpalah. Kalau tak mengaji lebih kurang, dia tak jumpa. Maknanya Arabul Bayda ini suku sakat dia tak ada. Allah turunkan angin yang terlalu sejuk, setengah riwayat. Ada yang mengatakan angin yang terlalu panas kepada kaum Nabi Hud dan Nabi Saleh. Tidak ada suku sakat Arabul Bayda ini. Yang kedua Arabul Musta'ribah, yang mendapat tempat di TV, di internet, Arabul Musta'ribah. Dia cakap Arab bukan lagi main fasihnya, bernyanyi pun lagu macam orang Arab, tapi pakaiannya lebih daripada orang Hindu. Orang Hindu nampak pusat je. Kalau Arabul Musta'ribah menyanyi macam mana? Dan Arabul Musta'ribah ini bahasanya masih mengekalkan bahasa Arab. Walaupun ammi sebahagiannya, fasahah dia pun boleh. Tetapi agamanya berbagai. Ada yang Islam, ada yang Kristen, ada yang macam-macam agama. Itu Arabul Musta'ribah. Wa amma Arabul Aruba, yang kebanyakannya orang asli. Ataupun orang, kalau kita kata Melayu ini Proto-Meli. Itu orang Bedui. Orang Bedui. Maknanya yang bahasanya bahasa Arab, berpakaiannya pun ala Arab seperti orang Islam, agamanya pun agama Islam. Itu tidak diberi tempat di TV. Kalau siapa yang ada TV Astro di rumah 111, TV apa tu? Ya arti ke apa? Buka-buka saja, saya buka berita aja. Sebab saya buka berita Arab, faham sikit-sikit walaupun tak faham semua. Mungkin kalau tuan-tuan faham semua, sikit aja yang tak faham. Kan? Ada benda kita dengar. Tetapi maknanya programnya banyak yang mencerminkan budaya bukan budaya Arab, tetapi budaya macam Mak Saleh. Itu dipanggil Arabul Musta'ribah. Kenapa ini berlaku? Karena penjajahan yang berlaku. Seperti Indonesia lah kan. Sebab itu kalau tengok pelakon Indonesia kadang-kadang macam Belanda tengok. Cantik, comel kan. Sebab dia kahwin dengan orang Belanda, kahwin dengan orang Jawa. Maknanya hidung tak ada, kahwin dengan hidung mancung, hidungnya macam mana? Muncung sangat pun tidak, lepes sangat pun tidak. Tapi dia mancung, kulitnya kadang-kadang bercampur. Arabul Musta'ribah itu begitu juga. Sebab itu kalau tuan-tuan dengar orang Iraq bercakap bahasa Arab pun kadang-kadang macam macam Mak Saleh. Walaupun sebutannya Arab. Islunik, zin kata dia. Asalnya Zainun, tapi dia Islunik. Ma launuk. Ya, Islunik zin. Dia tak tanya ma launuka, ini pendatang ni. Ya. Jadi macam itulah.
Jadi Arabul Musta'ribah itu mempunyai tempat di TV, di Astro dan seumpamanya. Seakan-akan itulah gambaran Islam. Karena orang Arab itu kebanyakannya Islam. Tetapi yang menjadi penyanyi, yang menjadi pelakon, ada yang Islam, ada yang Kristen. Seperti juga di Malaysia. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita minta jampi, tidak dibenarkan, melainkan hanya orang Islam sahaja. Tentang Yahudi hilam, tentang Nasara hilam. Ya? Sebab itu Nabi menyebut, innar ruqa, wat tamaima, wat tilawata syirkun, rawahu Ahmad. Sesungguhnya tangkal, jampi, azimat, itu adalah syirik. Jadi kalau sekiranya innar ruqa kepada semua jampi syirik, habis bagaimana sahabat yang mengobati orang sakit dengan membaca suratul Fatihah? Bagaimana para alim ulama yang berdoa bersadarkan Al-Quran dan hadis? Jawabnya tentulah innar ruqa. Ar-ruqa yang dimaksudkan itu doa yang bukan datangnya daripada Al-Quran dan Sunnah, atau bukan datangnya daripada Islam, tetapi doa ataupun jampi itu yang datang daripada agama-agama lain. Karena ada umat Islam yang sakit minta air jampi kepada orang Hindu, ada. Hukumnya tak boleh, haram. Walaupun selepas minum dia sembuh. Wah, jelas Ustaz sembuh. Maknanya mustajab, diterima oleh Allah. Aduh ya Allah Rabbi la ilaha illallah. Tuan-tuan, kalau cakap tentang mustajab ini, sebab itu kalau berbincang apa yang kita perolehi itu, ya, ini kalau daripada tajuk dah, tapi kerana soalan, ya. Contohnya, kalau mukjizat itu Allah berikan kepada para rasul alaihi wassalatu wassalam, itu saja. Orang lain dia tak dapat mukjizat. Kalau karamah Allah berikan kepada para wali. Wali yang dimaksudkan itu bukan sekadar dia mukmin, tetapi yang benar-benar mendekati Allah Subhanahu wa taala. Maknanya bukan sekadar ketika sembahyang dia ingat Allah, bila tak sembahyang lantak dia, itu bukan wali, ya. Tarafnya mungkin boleh dikatakan soleh. Wali yang dimaksudkan, kalau kita tanya perempuan yang paling hampir kepada siapa? Kepada bapa. Sebab itu bapa itu sebagai wali. Waliullah ini sebagaimana disebut di dalam kitab Ar-Risalatul Qushairiyah. Bagaimana Abu Yazid menyatakan, dia kata, lau nazartum ila rajulin allati u'tiyal karamatu, ataupun alladhi u'tiyal karamatu hatta tartaqiya fil hawa, fala taghtarru hatta kaifa tajiduhu indal amri wal manhi wa hifdzil hududi. Sekiranya kamu melihat kepada seorang keramat punya tak keramat, hebat punya tak hebat, boleh terbang di atas udara, jangan kamu terpedaya, kata Abu Yazid, sehingga kamu menyaksikan bagaimana mereka itu melaksanakan perintah Allah, bagaimana mereka menjauhi larangan Allah, dan bagaimana mereka itu menjaga batas-batas Allah. Kalau sekiranya betul begitu, boleh dikatakan itu sebagai waliullah. Apa yang mereka perolehi pertolongan itu dipanggil karamah. Kalau bercakap betulnya lebih banyak daripada tak betulnya. Sebab itu firasatul mukmin. Ya. Umpamanya kadang-kadang macam alim-alim ulama seperti tuan guru kita, kadang-kadang bercakap dia tak sedar. Tetapi apa yang dicakap itu kadang-kadang betul-betul berlaku. Ya. Yang keempat ini pertolongan juga, namanya al-ma'unah. Bukan ma'unah yang kena tangkap tu, nanti saya kena tangkap pula. Maknanya al-ma'unah dalam bahasa Arabnya pertolongan. Itu biasanya dikhususkan kepada orang-orang yang soleh. Orang yang jaga sembahyang, jaga perintah Allah. Kalau mereka mendapat bantuan, itulah namanya al-ma'unah. Pertolongan daripada Allah. Adapun yang keempat, kita tak ada kehendaki. Istidraj. Ya. Allah Subhanahu wa taala itu memberikan sesuatu kepada siapa yang ia kehendaki. Sama ada nak buat baik ataupun buat jahat. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kita semua faham tu. Sebab itu manusia, makhluk yang paling durjana, yang paling pembohong, yang akan turun di akhir zaman. Mereka minta apa saja kepada Allah, mereka beri. Nuwallihi. Contohnya Dajjal. Dajjalun bahasa Arab. Dengan makna Melayunya, bahasa Arab juga kadzabun. Orang yang sangat pembohong. Maknanya orang yang banyak pembohong itu Dajjal. Jadi kalau ada pemimpin yang banyak pembohong, pemimpin itu adalah seperti Dajjal. Saya tak sebut Dajjal. Nanti saman pula. Seperti Dajjal sifatnya itu.
Kerana Dajjal bahasa Arab maksudnya kadzabun. Tak kira lah pemimpin atau orang biasa, kalau dia banyak bohong ni, kamu ni macam Dajjal lah. Kan? Jadi Dajjal membohong. Dajjal yang begitu juga pun minta apa saja Allah, nuwallihi, Allah berikan kuasa untuk Dajjal itu melakukan perkara-perkara yang luar biasa. Panas matahari, kering kontang, aku ini Tuhan kamu. Kalau kamu tak percaya, aku boleh turunkan hujan walaupun panas. Dajjal ketika itu minta hujan turun, Allah perkenankan permintaan Dajjal, turun Dajjal itu. Jadi orang yang tidak betul imannya, dia akan terpengaruh. Bukan sekadar itu tuan-tuan, Dajjal diberi kuasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Dajjal kata, kalau kamu tidak percaya aku ini sebagai Tuhan kamu, apa yang kau nak? Aku boleh hidupkan orang yang mati. Kalau kamu nak hidupkan bapak kamu, ibu kamu, aku boleh hidupkan. Dajjal boleh lakukan, nuwallihi, Allah beri kuasa kepada Dajjal untuk melakukan seperti itu. Tetapi itu bukan mukjizat, itu bukan karamah, itu bukan ma'una, tetapi itu dipanggil istidraj. Jadi itu yang kita tidak mau. Jadi jangan salah. Walaupun kadang-kadang silap mata boleh buat begitu. Ada orang sakit perut. Sebab itu Ayapin ya. Saya terpaksa nak sebut namanya, bukan mengumpat. Kalau tak disebut tak tahu. Ayapin dia hebat punya tak hebat. Kalau ada orang patah, bukan Ayapin, anak murid dia pegang urut saja, sembuh selalu orang patah itu. Itu yang banyak terpedaya. Sebab itu Ayapin mengaku kerajaan langit pun ramai pengikutnya. Jadi maka sebab itu para hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sudah sampai masanya kita umat Islam itu mempelajari Islam itu betul-betul mengikut kehendak Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Tolak apa yang ditolak oleh Al-Quran dan Sunnah, terima apa yang diperintah oleh Allah dan Sunnah, kita menerimanya. InsyaAllah kita akan menjadi mukmin yang sejati, menjadi mukmin yang berjaya dunia dan akhirat insyaAllah. Ada lagi? Lama tak datang sini, pukul 9 berhenti. Ada lagi soalan? Iya. Okeylah. Kita ini berada di persekitaran Ahli Sunnah wal Jamaah di Malaysia, di Indonesia. Dan ulama-ulamanya sejak dahulu kala berdasarkan sumber yang sampai kepada mereka, memang didapati perkataan bila Nabi nak meninggal itu ummati, ummati. Ya? Lalu umpamanya ada ustaz yang mengatakan itu bukan hadis yang sahih. Contohnya, itu hadis dhaif ataupun cerita-cerita Israelian. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita ada berbicara tentang firqah-firqah yang terdapat di dalam Islam. Ya? Sebagaimana disebut oleh Nabi sallam, inna bani Israel tafarraqat ila sintain wa sab'ina millah wa sataftariku ummati, maknanya ila salasina ila sab'in ila salasi wa sab'ina millah, maknanya kepada 73 ya. Kullukum finnar illa millatan wahidah. Qalu wa man hiya ya Rasulullah? Qal ahli sunnah wal jamaah. Itu dalam riwayat Tabrani. Dan hadis juga ini dipertikaikan. Bagaimana Nabi boleh mengatakan ahli sunnah wal jamaah, sedangkan ahli sunnah wal jamaah lahir abad yang ketiga, 300 tahun selepas wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lupakah dengan Allah berfirman, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sebab itu daripada kalangan ahli sunnah wal jamaah, maknanya hadis yang seperti itu istilahnya khabariyah mukjizat. Karena banyak perkara yang belum berlaku diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau perkataan ahli sunnah wal jamaah yang lahir sesudah 300 tahun wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita mengatakan tak logik di akal Nabi mengatakan ahli sunnah wal jamaah, kerana ketika itu ahli sunnah wal jamaah belum lahir. Kalau inilah yang jadi alasan, sama seperti Mu'tazilah yang tidak percaya dengan nikmat kubur dan siksa kubur, kerana alasannya kubur itu terlalu kecil, terlalu sempit, bagaimana boleh ada siksa kubur dan nikmat kubur.
Sebab itu dalam kita mengaji dalam madhab ahli sunnah wal jamaah, di antaranya disebutkan hadis. Ya, soal sahih dan dhaif itu soal kemudian. Sebab li fadailil a'mal menurut jumhurul ulama, ya, boleh kita menerima hadis dhaif itu sebagai sumber amalan li fadailil a'mal. Di antaranya hadis ini jelas, innahu man hafaza ala salawatil maktubati akramahu Allahu ta'ala bihamsi karamatin. Al-ula yurfa'u anhu dhaikul aishi, was-thaniya yurfa'u anhu adzabul qabri, was-salisatu ya wa yu'tihi kitabahu biyamini, warrabi'atu wa yamurru 'ala as-sirati kal barqil khatifi, al-khamisatu wa yadkhulul jannata bighairi hisabin. Hadis ini terdapat di dalam kitab Al-Kabair Az-Zahabi. Dan kemudian Al-Kabair itu disarahkan oleh ulama yang lain, termasuk di dalamnya yang mengulas Al-Usamaini. Al-Usamaini ini penglihatannya cacat, tapi pakar dari segi ilmu hadis. Termasuk Nasiruddin Albani, dia anggap juga orang yang pakar hadis. Tetapi sayugia diingat, di dalam keyakinan ahli sunnah wal jamaah, i'tikad ahli sunnah wal jamaah, mempercayai adanya sirat itu adalah termasuk perkara ghaibiyah. Mempercayai nikmat kubur itu juga termasuk perkara ghaibiyah, benda-benda yang gaib. Tetapi orang Mu'tazilah tidak percaya dengan nikmat kubur. Jadi apabila terdapat di dalam kitab ahli sunnah wal jamaah yang disebut di antara kelebihan, siapa saja yang menjaga sembahyang, memelihara sembahyang pada waktunya, Allah akan memuliakan ia dengan 5 kemuliaan. Di antara kemuliaan orang yang menjaga sembahyang, yang pertama, yurfa'u anhu dhaikul aishi, diangkat daripadanya kesempitan hidup. Yang kedua, kelebihan orang yang menjaga sembahyang, yurfa'u anhu azabul qabri, diangkat daripadanya azab kubur. Karena kita yakin dengan adanya nikmat kubur dan siksa kubur. Yang ketiga, wa yamurru 'ala sirati kal barqil khatifi, orang yang menjaga sembahyang itu akan melintas di atas sirat sebagaimana maknanya petir yang menyambar. Yang keempat, orang yang menjaga sembahyang itu, ya, menurut hadis tadi, Allah Subhanahu wa taala, ya, maknanya yang ketiga, yang keempat, yang kelima, wa yadkhulul jannata bighairi hisabin. Dan menurut Al-Usamaini dan juga Nasiruddin Albani, hadis ini adalah maudhu'. Kita tidak faham apakah pahaman Nasiruddin Albani, apakah pahaman Al-Usamaini. Ya, wallahu a'lam. Tapi yang jelas dalam ahli sunnah wal jamaah itu ada nikmat kubur dan ada siksa kubur. Itu dalam keyakinan ahli sunnah wal jamaah, itu i'tikad yang disebut sebagai perkara-perkara gaib. Tapi Mu'tazilah menolak adanya nikmat kubur dan siksa kubur. Walaupun tuan-tuan mengaku sebagai ahli sunnah wal jamaah, mengaku berpegang teguh kepada Al-Quran, mengaku berpegang teguh kepada sunnah Nabi, dalam i'tikad ahli sunnah wal jamaah, inna adzabal qabri haqqun. Kita baca tadi, sesungguhnya adab kubur itu hak. Dan jelas ketika Nabi SAW lalu di atas kubur, Nabi mendengar suara orang menangis. Dan hadis ini juga dhaif menurut mereka. Sebab alam kubur mereka tidak percaya. Tak percaya dengan siksa kubur, tak percaya dengan nikmat kubur, tak percaya dengan sirat. Tiba-tiba ada hadis yang membicarakan tentang nikmat kubur, adab kubur. Sebagaimana Nabi SAW ketika lalu mendengar suara orang menangis. 2 orang menangis. Yang pertama yang kerjanya orang yang mengadu domba, an-namimah, ya. Yang kedua orang yang kencing, istijabnya tak sempurna. Dia boleh jadi kalau dia berjalan tak tahan sangat, kencing tepi kereta, kemudian dia gosok-gosok dengan pintu, kemudian masuk. Tapi kereta tuan-tuan tak apa, tak ada karat sebab kereta baru.
Kalau ditakdirkan kereta itu karat, digosok kena dengan karat macam mana? Tak kenyanya ke? Ha? Itu maknanya menangis di dalam kubur. Dan ada orang yang kerjanya an-namimah. Lalu Nabi SAW menurut riwayatnya ambil daun korma yang hidup. Kerana selagi daun korma itu hidup, daun korma itu akan berzikir kepada Allah. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard. Tak ada siapa yang mengingkari kerana Al-Quran mengatakan apa saja yang ada di langit dan ada di bumi semua bertasbih kepada Allah. Walakinnahum, tetapi mereka tidak mengetahui bagaimana tasbih mereka. Ya. Sebab itu setengah ulama mengkaji ayam pagi-pagi itu bunyi kokok pun. Oh, ayam kampung lah, bukan ayam daging. Ayam daging dia diberi makan nak semili dia tak tahu. Macam sebahagian orang tu lah. Bagi umpan sikit aja macam ayam daging. Jadi kongkok ayam kampung ini, bunyinya kita dengar. Tapi maksudnya, Uzkurullah. Uzkurullah. Kalau tak percaya, dengar betul-betul. Ingatlah kamu kepada Allah. Ayam bagi nasihat supaya kita ingat kepada Allah. Tapi malangnya yang disembelih aja maya. Ya? Orangnya tak pernah disembelih. Patutnya yang lebih layak disembelih siapa? Tuan ayam ke atau ayam? Ayam pagi-pagi, ingatlah kamu kepada Allah. Wahai orang-orang yang lalai, tuan ayam tidur saja. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, jadi kita bercakap berdasarkan kepada ahli sunnah wal jamaah, hujahnya pun berdasarkan kepada ahli sunnah wal jamaah. Kalau sekiranya tuan-tuan menolak pahaman ahli sunnah wal jamaah, boleh jadi tuan-tuan Mu'tazilah, boleh jadi tuan-tuan Qadariyah, boleh jadi tuan-tuan apa lagi? Syiah, ya. Sebab firqah yang 73 ni yang paling banyak berpecah Syiah, berpecah kepada 22. Dan termasuk pengasas kepada wahdatul wujud itu orang Syiah Imamiyah, yaitu Imam Hasan Husain Abu Mansur Al-Khallaj. Itu Syiah Imamiyah kemudian menubuhkan satu aliran tasawuf yang dikenal dengan wahdatul wujud. Ini banyak penganut penganut pahaman wahdatul wujud. Walaupun ia datangnya daripada Syiah Imamiyah yang diasaskan oleh Husain Abu Mansur Al-Khallaj. Kemudian ajaran itu pula diwarisi oleh Ibnu Arabi. Bukan Ibnul Arabi. Ibnul Arabi min ahli sunnah wal jamaah, ada alif lam. Yang Ibnu Arabi ini daripada Syiah yang teruk sehingga ajarannya batiniyah. Itu yang ada nikah batin, ada haji batin, apalagi batin? Baru-baru ini saya pergi ke Johor. Ada orang yang mengawini seorang perempuan tanpa wali, tanpa saksi. Alasannya nikah batin. Yang lain tak boleh menjawab sebab hujahnya dia kata, kalau perlu kepada wali dan saksi, siapa yang kawinkan Nabi Adam dengan dengan Siti Hawa? Saya panggil dia. Mari sini. Kamu faham tak? Rasul silih berganti. Syariat bertambah dan berkurang. Kamu faham? Dia alasannya bersetubuh dengan perempuan, ditahan dengan orang. Buat apa kamu nak tangkap saya? Saya sudah kahwin dengan nikah batin. Ini mungkin ajaran Ibnu Arabi, bahayanya. Dia kahwin tak ada wali, tak ada saksi. Kalau ada wali sahaja, sah menurut Imam Maliki. Kalau ada saksi saja, sah menurut Imam Hanafi. Tapi kalau tak guna wali, tak guna saksi, mana yang sah? Itu maknanya talfiq. Sebab itu yang dikatakan talfiq itu al-amalu bi'amalin la yaquluhul mujtahid. Beramal dengan satu amalan yang tidak diucapkan oleh mujtahid. Maka amalan ini adalah haram dan batal menurut i'tikad ahli sunnah wal jamaah. Soalan saya tutup, tak ada dah. Cuman ada lagi soalan, ada surat ke Haji Muhammad Nur, ada sahabat-sahabat daripada UiTM, ditugas apa maknanya ada program di Sabah dan memerlukan dana kerana sambil berdakwah, ada suratnya kat situ dan kebetulan pula anak saya termasuk di dalamnya. Jadi maknanya memerlukan dana untuk menyampaikan tugas-tugas dakwah di Sabah. Bulan yang lepas saya bersama dengan pelajar UPM tolong membacakan khutbah mencari dana untuk mereka. Kemudian saya pun cari dana untuk maknanya bantu sekolah-sekolah ataupun surau-surau yang lemah saya bawa ke Indonesia. Dan saya balik sebagaimana disebutkan tadi berjumpa dengan Roma Irama di Pulau Bawean. Dan ini surat saya bagi kepada Haji Muhammad Nur
kerana orang ini memerlukan bantuan dan sumbangan untuk pergi ke Sabah. Mudah-mudahan Sabah nanti akan menjadi seperti Selangor juga. Sebab orang Sabah bukan tak cinta dengan agama, tetapi tak ada orang yang didik, tak ada orang yang tarbiyah. Sebab itu ustaz-ustaz daripada Semenanjung silih berganti. Termasuklah Ustaz Farhan. Saya tak tahu bagaimana Ustaz Farhan, tetapi apa yang saya tahu, di Sabah mereka mempunyai pondok tahfiz yang cukup besar. Ketika saya pergi ke sana belum siap dahulu, walaupun duit yang digunakan beratus ribu ataupun hampir juta. Sebab tempatnya itu besar. Di situlah yang ada ciri-ciri agama. Tapi bila kita pergi ke Tambulian dan seumpamanya, walaupun 50-50 dah, maknanya Kristen 50%, Islam 50%, tetapi Islam dengan Kristen tidak ada bedanya, sama saja. Sebab itu bila kita tanya, sebab tak ada orang yang mendidik beliau. Jadi alhamdulillah kesedaran umat Islam. Sebab di Selangor ini tuan-tuan, kadang-kadang saya nak berceramah di Ulu Tiram di Johor, tahu saya orang Selangor, tak boleh. Pasal apa? Wallahualam lah. Ini pun bukan orang ramai, 5 orang aja sembahyang subuh hari Minggu. Tengok tak ada orang, saya tanya, tak boleh bagi kuliah ke? Siapa nak bagi kuliah dia kan? Kalau boleh tak ada orang, saya bolehlah. 5 orang pun tak apa. Awak mari mana? Selangor. Oh, Selangor tak boleh. Hebat Selangor ni tuan-tuan. Tak tahu apa sebab tak boleh, wallahualam. Tuan-tuan jawab sendirilah. Jadi biarlah di Sabah pun kita pergi ke sana berdakwah. Kalau kita tak mampu salurkan dana yang ada kepada kita, mudah-mudahan apa yang disebut oleh Nabi, inna hadzal dina sayantashiru fi masarikid dunya wa magharibiha. Sesungguhnya agama ini akan bersemburan ke barat dan ke timur, bahkan dunia, sebagaimana kata Ibnu Abbas, la taqumus sa'atu hatta la yabqa ahadun minad dunya illa dakhala fil Islam. Kiamat tidak akan berlaku sehingga penduduk dunia tidak seorang pun melainkan memberi sokongan kepada Islam. Jom kita usaha, kita bekerja, kita berdoa. Kalau berjaya itulah takdir Allah. Kalau kita gagal untuk menguasai dunia, lebih-lebih lagi menguasai Malaysia, kita usaha kuat lagi dan kita berdoa kepada Allah. Sekiranya berjaya itulah takdir Allah. Kalau gagal, coba lagi, usaha lagi. Kalau sehingga kita berjaya insya-Allah. Soalan tutup, saya berhenti. Kalau boleh bentang sejadah. Jadi itulah. Kalau tuan-tuan nak himpun duitnya kat sini, nak telefon orangnya, boleh disalurkan terus kepada orangnya. Tetapi yang begitu anak saya perempuan, tak mungkin, dia mungkin malu ya. Maknanya dia bulan 4 disebut itu nak pergi kan. Dia UPM bekalkan 10,000 aja katanya. Tapi yang nak pergi itu ramai. Nak buat kerja. Jadi sudah barang tentu, saya pun tolong carikan pakaian-pakaian yang sudah dipakai. Ya. Yang tuan-tuan tak boleh nak pakai dah. Bukan kerana lesu, bukan kerana rusak, tapi kerana terlalu banyak baju. Kita tak pakai baju ni yang sudah lama sebab banyak baju. Cuba kalau tak ada baju, hanya baju 2, itu je lagi ganti. Jadi mana-mana yang sudah tak pakai itu, bolehlah disalurkan kepada saya akan digunakan untuk berdakwah, baik pergi ke Indonesia, pergi ke Cambodia, ataupun pergi mana-mana yang banyak orang Islam. Mudah-mudahan dengan kita membantu kehidupan mereka sedikit sebanyak, kita mudah untuk menyampaikan Islam kepada mereka. Ya? Jadi sekian saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.